Hai, ni dari Malaysia ke? Ya, from Malaysia. Seronok tak? Seronok. Seronok sangat? Aku nak juga. Tapi sejuk. Sejuk sangat. Berapa suhu tu sekarang? Cuba tengok berapa suhu tu. Bagi tahu. Minus 28. Minus 28, okey? Do you dare? Okay, kita dah sampai kat Tampin sekarang. Ice Festival City. Boleh cuba. Oh ya, siap. Kau mari.